Sini loh. Assalamualaikum, hai korang. So, dalam video kali ni, okay, Ainul nak straight to the point je. Okay, dalam video kali ni, Ainul nak review, tak adalah review, nak explain sikit kot. Review lah kot pasal Ainul punya post dekat IG ni. Okay, Ainul ada buat outfit fast. Okay, Ainul ada buat outfit Zanzia kat IG ni kan. Okay, tapi dia 30 saat macam tu je lah. Jadi, baju yang ada dalam tu, semua yang macam short je. Okay, jadi dalam video ni, Ainul nak macam review sikit lah outfit-outfit yang Ainul pakai tu. So, dalam video ni, Ainul akan attach video Ainul pusing-pusing sikit kan, pakai baju tu. And Ainul akan cakap lah, ni okay ke, best ke, apa benda lah. Okay, so let's go. Okay, so Ainul akan tengok videonya dekat ni laptop sebab handphone tengah record. So. Okay, so untuk kenapa aku mana sini eh? Aish, apa-apa je lah. Okay, so untuk outfit yang pertama ni, okay, yang ni. Okay, baju ni daripada Zanzia. Rasa macam bangga nak tengok dia sini ni. Sekejap guys, ulang balik. Okay guys, so untuk outfit yang pertama ni, okay, yang ni baju dia daripada Zanzia. Dia dress sampai bawah lah kan, long dress. Lepas tu dia ada full button, dari atas sampai bawah button dia. So dalam video ni kan, sahaja je lah tak pasang button tu. Pakai t-shirt and skirt. Sebenarnya tying skirt lah, jadi kita tak button lah kan. So baju ni material dia cotton and dia okey lah, cantik. Cuma masalah dia ialah dia jenis kain yang macam tak iron tau. So nampaklah menggerutu-menggerutu yang macam tak iron tu. Tapi boleh dikatakan ironless lah kot. Sebab kalau kau iron pun macam tak iron. So tak payah iron lah. So lah. So yang ni I know ambil size S. So memang ngam-ngam lah, macam labu sikit sebab saya pindik. Tapi best lah. And then dia ada pocket kot, tak silap, belah kiri ke kanan tak tahulah. And then skirt tu daripada Shopee juga. Tiba Shopee. Yelah Shopee lah, Zanzia kan Shopee. Apa je lah. Okay, daripada Shopee, daripada Zanzia Shopee. Okay, skirt tu bukan Zanzia lah. Skirt tu I know beli daripada Endo, tapi kat Shopee juga. Size L and cantik skirt tu. Sekian. Cantik saja yang mampu saya katakan. Okay, and then handbag tu biasa nampak dah. Tudung sendiri yang berhad. Mas, janganlah tanya Mas. Okay, untuk yang kedua. Okay, yang ni daripada Zanzia cuma skirt saja. Baju tu daripada kakak ipar saya. Skirt dia cantik sebab skirt dia macam ada layer tau. Lepas tu, tapi cantik and material dia chiffon. Cuma disebabkan dia warna putih, so dia agak jarang sikit. Tapi okey je, pakai lah seluar ke benda ke pandai lah kan. And then handbag Shopee, baju kakak ipar saya bagi, tudung Shopee juga kot. Shopee. Simpulannya kain tu cantik lah sebab dia ada dua layer macam princess. Okay, next. Okay, ni dress kuning ni cantik. Okay, ni material dia cotton. Cuma dia macam jarang sikit lah sebab dia cotton kot. Dan warna dia agak light. Jadinya kena pakai inner lah. Ainul pun pakai inner dalam ni juga. And then tudung tu daripada Shopee. Color cream, handbag pun Shopee. Semua Shopee je. Saya memang hantu Shopee. Okay, dress ni size S. Dia cantik. Apa je aku boleh cakap? Cantik lah. Cantik sebenarnya kan. Ainul tak perasan tau. Ainul beli banyak gila dress. Like macam banyak je baju dekat Zanzia tu. Tapi aku pergi beli dress tu banyak. Buat apa? Tapi tak apalah kan. Perempuan sikit. Aku tak ingat warna apa lagi ada sebab macam banyak sangat. Okay, next ni. Okay, ni pun dress juga. Dress juga. Tapi yang ni warna green. Army green macam tu lah. Tapi dia cantik. Color dia sangat cantik. Aku suka. And then dia punya design, dia punya jubah tu pun cantik. Dia macam tingkat-tingkat gitu lah. And then dia punya tangan dia tu macam ada scarf. Apa orang panggil tu? Scarf eh? Apa benda entah. Tapi cantik lah. And then harga dia nanti Ainul tak kat sini sebab Ainul memang tak ingat. Ni pun size S. Baju dress Ainul ambil semua size S dekat Zanzia sebab size dia memang S pun macam besar tau. So size S lah. Simpulannya cantik. Okay, seterusnya. Ni dah macam Habibi Maulana. Okay, yang ni jubah hitam. And ni cantik tau sebab dia ada macam lace dekat kiri dengan kanan jubah tu. And then dia ada tali pinggang sebenarnya.
tapi I tak pakai sebab I tak perasan ada tali pinggan. Rupanya bila tengok balik, oh ada tali rupanya. So nampaklah nanti kalau pakai tali pinggan tu nampaklah macam slim sikit kan. Tapi dia cantik. Tengoklah kan, I jubah lagi kan. Ya memang jubah je yang aku beli. Tak tahulah kenapa. Okay, ni cantik. Dia ada warna apa lagi? Maroon dengan navy blue kot. Tapi disebabkan Anu dah beli, dah beli yang maroon, jadi belilah yang hitam. And ni pun size S juga. Dia punya material tu donut lah. Dia macam light cream. Dia macam krip macam tu lah. Dia macam jenis licin macam tu. Dan dia nipis lah. Tak adalah panas. And then next. Yang ni saya suka sebab dia cantik. Okay, yang ni jubah lah. Dia kosong je tau. Cuma dekat tangan tu dia macam ada belon sikit. Tapi dekat, tengok tak dekat bleh. Tapi kalau tengokkan dekat bahagian tudung tu, dia ada macam tali tau. Dia ada macam tali. Yang macam tali lah. Yang untuk ikat. Tapi tak tahulah dia ikat belakang ke ikat depan. Tapi yang rasa ikat depan lah lagi macam cantik sikit. So dia nampak macam cantik. Apa aku cakap ni? Tak tahu. Tak tahu nak cakap, tapi dia cantik. Dan warna dia pun cantik. Okay, tudung ni daripada proper hijab dekat IG. Tengok tu guys, cantik kan. Macam princess gitu. Peliknya tengok dia sendiri. Tu ni ikat belakang. So boleh suka hatilah nak ikat. Tapi cantik. Ya, ini saya suka, sangat suka. Okay, next is ini pun saya suka. Warna dia sangat cantik guys. Tengoklah pink dia, nampak comel. Bukan aku yang comel baju tu. Baju tu comel ni. Yeah, mak saya pun cakap comel lah. Jarang mak saya cakap comel ni. So, ni baju ni kan dia macam apa eh nama dia? Dia yang macam kena pakai yang t-shirt. Bukan. Dia macam singlet tapi dia yang sampai bawah jubah. Sleeveless. Tak tahulah. Tak, apa benda aku cakap ni? Tak tahu. Saya tak tahulah apa nama benda ni, tapi dia yang macam jubah tapi dia sleeveless dress. Something like that lah. Cuma dia ada button and alah, apa yang selalu kita pakai masa kecil-kecil dulu? Yang baju dia yang macam jeans tu kan. Lepas tu ada butang sini, ada butang sini. And dia pakai dengan t-shirt. Apatah nama dia, tak ingat lah. Tapi itulah dia, itulah baju ni. Tapi tak nampak sebab saya ni pakai tudung. So tak nampak lah kan. And then dia ada poket kiri kanan and memang cantik. Serius. Memang cantik. Tapi pusing lah. Kenapa tak pusing? Tengok belakang. Kenapa aku tak pusing eh? Pusing pis-pis je guys. Sorry guys. Tapi dia memang cantik lah. Korang tengok lah nanti dekat. So dia memang cantik. And then material dia cotton. And dia tak tebal. Dia tak tebal. So okay lah. Tak panas. InsyaAllah tak panas. Okay, t-shirt tu daripada Shopee juga. Kalau jumpa dengan letak. Shawl ni pun daripada Shopee, handbag pun Shopee. Berulang-ulang je aku punya baju ni sebenarnya. Okay, dah habis dah guys. Satu lagi. One lagi. Dua. Okay, next. Okay, yang ini baju saja daripada Zanzia. Yang lain semua yang dia punya. Okay, baju tu dia hoodie tau sebenarnya. Dia ada hoodie. Comel baju ni kucing. Nampak tak kat tudung tu ada tali. Tali hoodie lah tu. Tapi I pakai kan tudung lah kan. And then yang ni Anu ambil size L. Yang ni pun cantik. Anu suka. Tak tahu kenapa suka sebab kain dia sedap. Sebab dia hoodie tapi dia bukanlah yang macam tebal tu. So dia tak panas. And then kau boleh je tiba-tiba kau sarung kan. Lepas tu jadikan tudung. Kau nak pergi buat sampah tu kan. And then seluar tu palazzo tak pernah mana tak. Tudung tu daripada Shopee. Seng lah ayam. Boleh tak bagi aku cakap dulu? Penat lah dengan ayam ni. Tengok tu. Okay guys. Okay, baju ni cantik. Saya suka. Saya bukan peminat pink tapi yang ini cantik. Dan yang tadi pun cantik juga. Okay, last one. Okay, ini pun saya suka. Ya ayam, terima kasih kerana suka juga. Okay, yang ni cardigan ni daripada Zanzia. Cardigan ni size S and dia ada poket kiri kanan and material dia cotton. Memang tak payah iron sebab iron pun macam tak iron juga. Macam yang tadi satu lagi tu. Okay, yang ni tak ada button lah. And then skirt tu daripada Shopee. Shirt pun daripada Shopee juga. Shawl bukan Shopee lah. Handbag Shopee. Okay, cardigan ni dia macam jarang sikit. So dia memang sesuai as cardigan lah. So korang kena pakai like t-shirt dengan panjang jugalah kat dalam. Ataupun t-shirt dengan pendek dengan hand sock dan skirt. Dan sepati lah skirt ke seluar ke kan. Tapi kena pakai jugalah sebab dia macam agak jarang. Tapi dia cantik. Serius. Dia cantik lah kalau korang nampak macam vintage macam tu. Itu je aku punya review.
Okay, so link-link baju ni semua nak kau letak dekat description box kalau korang berminat lah. And dekat Telegram pun Ainu akan letak juga. And malam ni pun ada 99 kan. So kalau korang nak beli, ngamlah tu ada promo, diskaun, bagai-bagai tu. Okay, jadi kalau mana-mana yang tak ada link tu, itu berarti itu saya punya sendiri yang berhad. Maksudnya beli kat kedai ke, bukan kat Shopee lah, tak ada link lah kan. Okay, jadinya geram tu lekung ayam ni. Okay, jadinya itu saja. Okay, jadinya itu sajalah untuk video kali ni. I know just nak kasih panjangkan sikit sebab dekat IG tu macam pendek betul kan. Okay, jadi jadi itu je lah daripada saya untuk video kali ni. Okay, jangan lupa tekan subscribe, like, share dan komen. Okay, jadi itu saja. Jumpa lagi pada video akan datang. Bye. Assalamualaikum. Kejap. Ya Allah. Sabarlah kau ni. Payahlah pula.